Perbezaan politik bukannya penghalang untuk pemimpin parti berbeza turun padang bersama-sama demi kebajikan rakyat. Itulah yang berlaku di Marang, Terengganu hari ini. Presiden PAS Datuk Seri Abdul Hadi Awang tampil bersama para pemimpin kerajaan persekutuan dalam program Jabatan Perikanan bersama Petronas. Program bertujuan menyediakan lebih banyak tukun tiruan demi menjana pendapatan lebih 6,500 nelayan Terengganu. Menerusi projek itu, pelantar minyak terpakai dilupuskan untuk dijadikan tukun tiruan. Projek cukup simbolik apabila Menteri Pertanian dan Industri Asas Tani Datuk Seri Ahmad Syabri Cik dan Datuk Seri Abdul Hadi Awang bergandingan melancarkannya. Lokasi melabuhkan tukun tiruan sekitar 5 batu nautika dari pantai Marang itu berhampiran dengan Pulau Kapas. Kali ini saya dah maklumkan kepada Yang Maklumat Datuk Seri Perdana Menteri bukan sahaja merestui, awal-awal lagi mendoakan semuanya selamat, menyampaikan salam beliau kepada Tuan Guru. Dan dia, kita melihat bahawa sebagainya yang disebutkan oleh Tuan Guru tadi, bahawa ini adalah merupakan suatu acara yang bukan sahaja simboliknya untuk nelayan, tetapi bagaimana kita menuju ke proses politik matang, di mana kepentingan rakyat, kepentingan negara sepatutnya dilihat mengatasi segala-galanya. Datuk Seri Abdul Hadi pula memberitahu kehadirannya dalam program itu kerana beliau mengamalkan politik matang. Kita boleh berbeza pendapat, tetapi dalam kepentingan rakyat kita mesti bersama. Dalam aspek ini saya ucap terima kasih sebagai mewakili Parlimen Marang, termasuklah Terengganu juga, dan mewakili warga nelayan, kerana pelaksanaan satu projek yang sangat penting, projek bersepadu untuk temani, bukan sahaja nelayan, termasuklah untuk taman laut yang perlu dipelihara dengan sebaik-baiknya. Terdahulu, Presiden PAS itu dan Datuk Seri Ahmad Syabri turut hadir pada majlis pelancaran Tukun Rig to Reef R2R dan menyaksikan majlis menandatangani memorandum persefahaman antara Jabatan Perikanan dengan Petronas di Dataran Marang.